Assalamualaikum sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kali ini kita nak tengok siapa yang akan kalah teruk dalam pilihan raya negeri Sabah yang akan menjelang tidak lama lagi. Beberapa ramalan mula keluar, mula timbul pilihan raya akan diadakan pada penghujung bulan Ogos ini. Ada yang kata penghujung bulan Ogos, ada juga yang kata awal bulan Ogos pilihan raya negeri Sabah akan dibuat. Tapi persoalannya ialah siapa yang akan kalah teruk. Kalau sebelum ini banyak orang buat konten tentang siapa yang akan menang, kali ini saya nak beritahu siapa yang akan kalah teruk. Tapi janji dulu dengan saya kamu share video ini supaya semua orang tahu siapa yang akan kalah teruk selepas pilihan raya negeri di Sabah. Oke, okay. pendedahan demi pendedahan sedang panas berkaitan dengan kes penyelewengan dan rasuah di Sabah. Tetapi Mungkinkah itu akan menjadi puncak kekalahan tidak semestinya. Itu pendapat saya tidak semestinya. Karena ada banyak lagi faktor-faktor tertentu yang boleh menyebabkan kekalahan kepada sesuatu partai. Baik. Yang paling kalah teruk, kita ada beberapa parti politik ranking demi ranking. Yang paling kalah teruk yang akan kalah teruk dalam pilihan raya negeri Sabah ialah Parti Bersatu. Wah. Wow. Kenapa? Nanti kita ulas ya, ikuti terus ulasan ini. Kalau kita fokus kepada kemungkinan keputusan pilihan raya negeri Sabah yang akan datang, ada beberapa indikator yang boleh membantu kita meramal siapa bakal kalah teruk dalam pilihan raya itu. Berdasarkan analisis semasa dan dinamika politik Sabah terkini, iaitu pada Jun 2025, berikut ialah calon utama yang berisiko tewas teruk dalam PRN Sabah akan datang. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, saya nak kongsi dengan anda ini ialah terapi imun transfektor for life. Terapi imun ini ialah uh, kamu boleh nampak ini ialah terapi imun transfektor for life. Terapi imun ini meningkatkan daya imun tubuh badan kita sehingga 400 peratus. Secara umumnya kita kena penyakit dan kita sukar sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang lemah dan bodoh kita tidak dapat sembuh daripada penyakit, kita kekal dengan penyakit itu sampai selama-lamanya sehingga ada yang maut kerana imun badan kita yang lemah dan imun badan kita bodoh. Tapi berita baiknya ialah apabila kita mengambil transfektor ini, imun badan kita ditingkatkan sehingga 400% dan kita juga mendidik imun badan kita menjadi kuat dan seimbang serta menjadi bijaksana. Dengan peningkatan daya imun tubuh badan kita sehingga 400% imun badan kita akan melawan penyakit sendiri. Imun badan kita lah yang akan melawan penyakit itu sehingga kita sembuh dari semua jenis penyakit. Dan produk ini lulus KKM, produk ini halal dan diperakui oleh semua dokter-dokter di seluruh dunia. Dapatkan produk ini melalui nomor telepon yang tertera. Ingat, masa tidak pernah menanti Anda, menunggu Anda Bila tiba waktunya Anda harus mengambil kesempatan Inilah masanya pergunakan waktu yang ada Ambil kesempatan ini jangan bertangguh-tangguh Baiklah saudara-saudara sekalian Parti politik pertama yang diramal akan Tewas teruk dalam pilihan raya negeri Sabah adalah parti bersatu Hal ini kerana Parti bersatu sudah hilang tapak yang kuat Selepas Datuk Seri Haji Ji Nur Keluar daripada bersatu dan menubuh parti gagasan rakyat, kekuatan parti bersatu sebenarnya terletak pada Haji Jinor pada waktu tersebut. Rakyat Sabah semakin menganggap bersatu sebagai parti luar yang tidak relevan dengan sentimen lokal. Ada netizen yang meramalkan, parti bersatu akan menjadi seperti parti pejuang yang tidak akan menang pun, um, um, menang pun di mereka, kata netizen. Yang seterusnya, parti bersatu. Tiada jendera akar umbi yang kuat. Banyak bekas akar atau bekas adun dan ahli sudah kini lompat parti. Ramalan kita bersatu sabah mungkin hanya tinggal simbol. Tiada kerusi akan dimenangi jika bertanding solo. Kedua yang diramalkan kalah teruk ialah parti warisan pimpinan Safi Abdal yang kini risiko kemerosotan besar. Sebab kalah ialah kerana momentum warisan semakin merosot selepas PRU-15, terutama di kawasan luar bandar. Beberapa pemimpin kanan keluar atau tidak aktif dalam parti warisan. Selain itu, mereka belum berjaya untuk mengukuhkan gabungan parti-parti kecil yang lain. Dan seingat saya warisan telah mengumumkan bergerak secara solo. Ramalan kita warisan masih boleh menang beberapa kerusi tetapi jumlah mungkin jatuh jauh dari era kegemilangan pada tahun 2018. Ketiga, parti-parti kecil yang hanya tumpang nama seperti KDM dan LDP. Mereka juga diramalkan dijangkakan akan kalah teruk. Sebab mereka kalah teruk ialah kerana mereka tiada pengaruh akar umbi yang kuat, kurang jentera dan kurang dana. Selain itu, berlaku pecahan undi sesama mereka menyebabkan undi mereka makin cair ramalannya hanya jadi spoiler yang memecahkan undi blok tertentu tetapi tidak akan menang siapa tak mungkin akan kalah teruk atau kuat setakat ini ini pula parti yang akan diramal menjadi pemenang dalam pilihan raya akan datang ikuti terus ulasan selepas ini jika anda suka dengan konten ini Berikan tanda pagar kami sayang Sabah. Sekian dulu untuk kali ini. Jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Tahniah kepada AMNO Barisan Nasional. Dijangkakan dengan berita yang disampaikan ini, Barisan Nasional dan AMNO bakal akan jadi dominan dan kuat semula dalam arena politik Malaysia. Ramai orang yang uh, ramai orang yang apa nih persoalkan adakah AMNO akan mampu bangkit semula? Adakah Barisan Nasional akan mampu bangkit semula? Ada yang menjangka iya. Sedang dalam proses pemulihan. Dan pastinya berita ini mungkin akan menyebabkan ada orang yang panas punggung. Hari ini disahkan Amnu Sembrong gembira. Zahid sedia pertimbang nasib Hishamuddin Tun Husin. Ha, Menjadi pertanyaan ialah kalau Hishamuddin juga diterima oleh UMNO sekali lagi adakah Khairi Jamaluddin bersama Syarif Hamdan dan beberapa orang lain akan turut diterima oleh UMNO semula? Kalau itu berlaku itu berita yang paling menggemparkan seluruh Malaysia dan pastinya akan membawa pemulihan kepada UMNO. Tapi entahlah pulihkah tidak kita pun tak tahu sebenarnya -benarnya, 100%. 100%. UMNO bahagian Sembrong berpuas hati terhadap respon positif Presiden UMNO Ahmad Zaid Hamidi yang dilihat bersedia mempertimbangkan usul untuk menarik balik penggantungan keahlian Hishamuddin Hussein. Sebenarnya ramai juga netizen yang bertanya, kenapa bukan Hisamuddin sendiri yang datang memohon maaf minta pengampunan daripada Zahid Hamidi. Itu yang menjadi pertanyaan ramai netizen. Sebelum itu saya nak perkenalkan kepada anda semua ini Transfector for life. Ini bukan ubat, ini ialah terapi imun yang menguatkan imun badan kita sehingga 400%. Terapi imun ini adalah terapi imun yang mendidik imun badan kita menjadi bijaksana. Selepas imun badan kita jadi kuat, kita boleh sembuh daripada penyakit kerana imun badan kita lah yang melawan semua jenis penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Secara umumnya, kita sukar untuk sembuh kerana imun badan kita yang lemah. Secara umumnya, kita tak boleh melawan penyakit kerana imun badan kita jadi bodoh. Produk ini produk yang halal. produk yang diluluskan KKM dan juga diiktiraf dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Dapatkan produk ini dengan segera melalui nomor telepon yang tertera. Ingat, penyakit tak pernah menunggu Anda. Anda terlambat, Anda menyesal. Dan saya kongsikan ini karena saya sangat yakin inilah produk ataupun inilah jalan penyelesaian kepada masalah kesihatan yang anda sedang hadapi. Saya juga menggunakannya dan saya juga sembuh daripada penyakit saya kerana botol ini. Baiklah, saudara-saudara sekalian. Apa yang mengejutkan Ketua UMNO Sembrong Abdul Ghani Abdul Rashid berkata pihaknya amat menghargai keterbukaan Zahid serta kesungguhan Menteri Besar Johor On Hafiz Ghazi yang membantu membawa usul itu ke Majlis Kerja Tertinggi AMNO. AMNO Sembrong sangat berpuas hati dengan respon positif yang diberikan oleh kepimpinan tertinggi parti seperti Presiden dan naib-naib Presiden AMNO. Keutamaan AMNO Sembrong ialah melihat kembali AMNO yang lebih kukuh dengan gabungan pimpinan yang lebih mantap. UMNO Sembrong terus berharap respon positif pemimpinan tertinggi parti dapat diterjemahkan dengan keputusan yang menggembirakan ahli-ahli parti UMNO Sembrong katanya kepada Malaysia Kini. Semalam Ahmad Zain menjelaskan bahawa MKT boleh mempertimbangkan usul UMNO Sembrong berkenan walaupun tanpa sebarang surat rayuan rasmi daripada Hishamuddin. Ahmad Zaid juga mengesahkan bahawa bekas Presiden AMNO itu belum mengemukakan sebarang uh, permohonan rayuan sehingga kini. Kata Zaid, kita akan tunggu usul yang akan dibawa oleh Menteri Besar Johor On Hafiz Ghazi yang turut menganggotai Biro Politik AMNO dan seterusnya dibawa ke MKT. Ditanya apakah MKT AMNO boleh membuat keputusan menarik balik penggantungan Hishamuddin tanpa surat rayuan, dikemukakan kepada oleh individu berkenan, Ahmad Zahid menjawab, boleh. Ahmad Zain menegaskan setiap keputusan parti sama ada menggantung atau memecat ahlinya dibuat berdasarkan sebab tertentu. MKT takkan gantung atau pecat seseorang jika tak ada kesalahan dilakukannya, katanya. AMNO menggantung keahlian Hishamuddin selama enam tahun selepas MKT mengadakan mesyuarat pada hujung Januari 2023 turut dikenakan hukuman bersama Hisamuddin ialah Timbalan Ketua Pemuda UMNO Malaysia Sahril Hamdan Sufian, Noh Omar bekas Ahli Parlimen Tanjung Karang, Salim Sharif bekas Ahli Parlimen Jempol dan bekas Adun Tiram Maulizan Bujang. Noh bagaimanapun meminta agar UMNO memecatnya. UMNO Sembrong pada 21 Jun lalu menggesa UMNO menarik balik penggantungan terhadap Hishamuddin secara serta-merta dan tanpa syarat. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar Kami Rakyat Suka Keamanan. Dengan tanda pagar Kami Rakyat Suka Keamanan. Sekian dulu kita jumpa lagi. Bye-bye.